belakangan ni yang macam tak berapa gembira, tak tahu kenapa. Lah, gitu tengah jiwa kacau. Apa kacau? Ni ala Ariana tu sebenarnya dia suka kat Rian tu. Rian. Pasangan bagi pertandingan mereka kan, tapi Alfian itu buat Dana sedih. Tak tahulah. Ada-ada tu kan dia buat macam-macam tau untuk pikat hati Alfian tu. Tapi Alfian tu macam tak dapat tangkap tau. Tapi tak tahulah sama ada Alfian tu buat-buat tak tahu ke, buat-buat tak faham ke kan. Itu yang Ariana sedih dengan kecewa dengan hari itu. 6, 7 apa? Allah. Nek. Ingatlah, Nek. Tak perlu lah. Sian. Terima kasih. Jauh kat saya ke? Sebagai kawan, saya memang sayang awak sangat-sangat. Awak je tak perasan. Kejap lagi kawan saya Tiang tu nak datang tau tengok persembahan kita. Dia tu tau tak, masa dekat Korea dia memang ambil pengajian seni persembahan. Terror tau dia. Budak K-pop tu. Dia masuk tu kelab kita ni. Saya ajak dia lah sebab nanti dia boleh lah bagi idea kat kita. Betul juga tu. Okey juga idea awak. Nanti bolehlah dia bagi tujuk ajar ke apa tu. Kena ada K-pop ke kan untuk persembahan kita ni. K-pop? Banyaklah awak punya K-pop. Saya nak pergi tandas je. Okey. Sekejap. Waalaikumsalam. Lama awak pergi tandas. Awak saya nak kenalkan awak. Tiang. Tiang? Alfian. Apa khabar? Nama saya Tiang. Alfian. Selalu nampak awak kat sini tapi itulah. Tak pernah diperkenalkan secara rasmi kan. Jadi macam mana kita nak mulakan latihan dengan menari dulu atau kita nak menyanyi dulu? Kita ikut Tiang lah. Biar menyanyi dulu ke menari? Kita boleh nyanyi dulu sebab dah tahu suara rasmi tak? Serasi lah, Tiang. Serasi. Serasi. Boleh. Nak lagu yang tadi? Sambung tadi lah. Boleh? Okey. Boleh. Okey.